Ya. Sejauh ya. bukan ringkasan. tapi cara. Uh, perintah menikah mana? Perintah menikah mana? Ini sedang Okay. Ini yeah, banyak. Oh, jangan. Yeah. Isteri. No, banyak yeah. isteri. Ataupun kalau pakai hadis lagi, tak? hadis lain oh. Oh, Hadis tu last Tapi Saya macam terjemahan je lah Sekejap punya Ataupun saya masuk bab baru je oh. uh, Togus Kedang hmm. cikgu itu banyak itu silah kami akan paling-paling motong lah. Bila nak asuh hadis lah. Mungkin Situ, panggil -panggil kami masuk itu paling-paling pun kami asuh hadis. Tak kami kan, lah, kami cepat masuk hadis pertama pertama Tapi sikit je lah hadis pun itu. dari situ tak nak? Dari situ kami masuk Tu kami skip dulu Bila masa lah Sebab nak tu Panjang gila Kami pun belum baca juga yang tu Sebab so, kami, kami masuk terus masuk waktu Okay larangan yang berbuat zalim Dan perintah mengumumkan hak orang yang zalim So tu lah uh, Tu nak ya Sampai syak kan? Sampai Sampai syak uh. Sampai syak Hva? <laughs> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا إذ أوى الفتسية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه واشهد ان محمدا عبده ورسوله داعي الى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه واخوانه. قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الحمد لله puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala puji dan puji bagi Allah Subhanahu wa taala Allah beri kita semua Allah beri kita semua tiada terkecuali semua apa yang kita miliki yang kita rasa kita miliki semuanya Allah taala kurnia wajib untuk kita syukur wajib untuk kita syukur banyak cara syukur antaranya puji Allah azza wa jalla Puji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuatkan iman. Bina takwa kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa saja lagi yang dipakai kita nak hidup tu? Mungkin kita si meningkatkan takwa, Mungkin kita si perkuatkan iman. Benda yang diulang semua. Mungkin orang berceramah kah? Mungkin orang bertazkirah kah? Benda yang sama diulang. Ceritanya apa? Syukur pada Allah, puji Allah Azza wa Jalla, selalu bertahmid, selalu bertasbih, selalu bertakbir. Benda yang diulang, diulang dan diulang, sampai bila tuan-tuan benda yang diulang? Sampai kita mati. Sampai kita mati. Istilah lejuk, si lejuk, benda yang ajak akan dikelakar. Ia adalah kelemahan kita. Tapi pengulangan-pengulangan tu tuan-tuan, dipadah, diulang, diingat, benda sama jadi diulang. Memang perlu dipola dan dipadah dengan kita sebab kita tu pelupa. Kita tu pelupa. Kita mau dipadah selalu, kita mau di kata orang diketuk hati kita selalu, mau dikubit sikit. Kubit kat tiup balit, kubit tiup balit. Musi jual kubit, Tumpukan mukanya, sukanya sedar anak-anak. Ya, aja Gini lagi nak cari hidup tu tuan-tuan. Mungkin kita si usaha untuk mencari sukanya Allah, cintanya Allah. Gini lagi kita nak hidup macam tu anak-anak. Ini ya. Benda yang akan berulang. Allah dah sebut. Watazawadu, watazawadu, fa inna khairazadi taqwa. Polah bekal, polah bekal, polah bekal. Dan sebaik-baik bekal adalah takwa pada Allah Azza Wajalla. Benda dah semua. Dah dari dolok marik pun kita ulang. Kita selalu dengar. Kita usaha ke arah ya. Kita usaha. Usaha dengan arti kata bersungguh-sungguh molah. Bersungguh-sungguh bertindak. Bersungguh-sungguh uh, take action ke arah ya. Mesti. Benda yang mesti. Hati mesti dipaksa. Diri mesti dipaksa. Tindakan tu mesti dipaksa. Sebab kita mula benda bagus tuan-tuan, niasi akan smooth dia aja. Tena. Niasi akan dapat kata orang polah terus kompom jadilah. Nak jadi bagus kompom jadi bagus. Allah pasti akan letakkan setiap redanya itu beserta dengan ujian-ujian. Nak cari cintanya Allah, Allah ada kaedah. Kaedah yang Allah Ta'ala letakkan sebagai sunnatullah. Okay, sunnatullah antara tanda cintanya Allah Azza wa Jalla Allah akan uji. Allah akan uji kita. Uji. Tinggal sekarang tu kita kena belajar untuk selalu paham betapa setiap ujian Allah Taala ya Allah pasti beri kebaikan yang banyak di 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 sebaliknya. Allah uji kita dengan ujian kehidupan, Allah uji kita dengan dengan ujian-ujian yang mungkin menekan jiwa. Mungkin menekan mental, menekan di rasa hati kita. Menekan kehidupan kita. Tapi percayalah tuan-tuan. Kita usaha untuk membina sangka baik dengan Allah Azza wa Jalla. Dan pasti di sebalik segala yang Allah kurniakan, Allah si akan beri lebih daripada ya. Kecuali apa yang kita mampu. Mana? Benda yang kena selalu dipaham. Kita paham sebenarnya Allah si akan menguji kita ikut kecuali kemampuan kita. Kita paham. Kita sangat paham insyaAllah. Allah. Insyaallah kita faham, tapi bila benda balik kepada uh, kata actual kejadian yang benar-benar kadang-kadang atas kelemahan kita kadang-kadang ngeco juga, ngeco juga, bungkas juga betul. Tahu kita ujian Allah Taala musibah ujian, balak ya ujian kata kita lah. Tapi kadang-kadang pengetahuan kita ya, tuan tuannya perlu berserta dengan latih tubi. Latih tubi. Maka Allah Taala beri kita sedikit demi sedikit ujian dan mudah-mudahan Allah terus bantu kita untuk menghadapi ujiannya. Maka perbanyakkan puji Allah Azza wa Jalla. Okey, banyakkan puji Allah Taala, banyakkan berserah diri pada Allah Taala. Dan mudah-mudahan minta dengan Allah Taala untuk selalu nolong kita insya-Allah. Tuan-tuan hadirin dirahmati Allah Taala sekalian. Baik. Dalam kehidupan kita tu tuan-tuan, saya nak masuk tajuk bab yang baru berkait dengan uh, setiap dalam kehidupan tu undang-undang yang Allah Taala berikan dah ada. Hidup kita agama dah beri suatu cara hidup. Agama dah beri satu cara hidup. Gini kita menjalani kehidupan tu supaya hujung-hujung kelak kita kembali pada Allah taala dalam keadaan Allah taala suka kita, suka dengan kita, Allah cinta dengan kita, Allah redha dengan kita, naknya dicari kita. Maka Allah taala turunkan petunjuknya. Allah berikan petunjuknya, Allah berikan agama tu tuan-tuan sebagai suatu cara hidup daripada sekecil-kecil perkara kepada sebesar-besar perkara. Allah dah tunjukkan semua Secara sama ada secara directly Allah Ta'ala beritahu kita ataupun indirectly dengan petunjuk-petunjuk yang ada pada hidayah Allah Azza wa Jalla. Al-Quran, sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sekalian perbuatan-perbuatan para sahabat Ridwanullah Yang Alim kemudian diikuti sunnah-sunnah tersebut oleh orang terselepasnya para tabi'in, para tabi'ut tabi'in sehingga mereka yang menyelusuri jalan kehidupan dengan landasan yang ditunjukkan dan ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kiamat. Siapa yang ikut, dia selamat. Siapa yang ikut, dia selamat. Maka Allah dah beri. Maka tatkala kita coba menyelusuri hidup tu dengan guidance ataupun panduan yang ada. Maka di sini ada istilahnya nok ni boleh dipolah, patut dipolah, wajib dipolah dan jangan dipolah. Mana? Nah. Mesti ada. Wajib dipolah semayang kita. Jangan dipolah. Jangan tinggalkan semayang. Jangan melakukan perkara-perkara yang Allah Ta'ala Pelarang uh, larang. Dan termasuk perkara yang Allah Ta'ala ada. Jangan dipolah adalah isu zalim. Isu zalim. Bahasa kita zalim. Bahasa kita zalim nak. Bahasa Arabnya zalim. Zah. Huruf zalim zalim. Jadi larangan berbuat zalim dan perintah untuk mengembalikan hak hak orang yang dizalimi. Benda berlaku tuan-tuan dalam kehidupan. Setiap zaman ada berlaku kezaliman-kezaliman. Ada benda yang maksudnya ada orang yang baik yang taat pada Allah Azza wa Jalla, ada orang yang si taat yang jahil. Ada dan orang yang zalim itu termasuk di kalangan orang-orang yang yang ingkar pada Allah Subhanahu wa taala sehingganya bertaubat pada Allah Azza wa Jalla maka mun ikut bahasa saya nak sebut esok saya ambil daripada mula tu zalim tu nya menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya zalimlah isu bahasanya contohnya anak kita nak jadi zalim tu nyampun uh, apa nama lawannya adalah adil. Ha, adil lawannya zalim. Okey, adil kita pada anak kita, anak laki-laki kita beri songkok. Contohnya. Anak perempuan beri tudung. Contohnya. Adil. Mun anak laki beri tudung, anak perempuan beri songkok, ya zalim namanya. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, ya masuk zalim. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya itu maksudnya zalim. Jadi ia secara bahasanya dalam uh, kitab Riyadhus Salih itu disebutkan bahawa zalim itu terbahagi kepada tiga perkara tiga macam seperti mana yang telah diberitahukan oleh Nabi sallallahu Alaihi Wasallam dalam suatu hadis yang hasan yang punya syawahid ataupun punya penyaksian ataupun penyokong kepada hadis itu bahawa daripada At-Tayalisi -At dan Abu Nu'aim Abu Nu'aim menyebutkan bahawasanya Rasulullah bersabda Al-Zulmu Salatha Kezaliman itu ada tiga macam Fadzulmun la yatsurukuhu Allah Zulmun yugfaru wa zulmun la yugfaru Fa'amma zulmun ladhi la yugfaru فالشرك لا يغفره الله وأما الظلم الذي يغفر فظلم العبد فيما بينه وبين ربه وأما الظلم الذي لا يترك فظلم العباد فيقتص الله بعضهم من بعض Okay. Kezaliman itu ada tiga macam. Okay. Pertamanya, kezaliman yang tidak ditinggalkan oleh Allah. Yaani kezaliman yang si akan dibiar, si akan dibiarkan oleh Allah Taala. Itu pertama. Nah, kita tadi tadi tiga macam kezaliman. Kezaliman yang si akan dibiar oleh Allah Taala. Yang kedua, kezaliman yang si akan diampun oleh Allah Azza wa Jalla. Dan yang ketiga, kezaliman yang akan diampun oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kezaliman yang si akan dibiar, kezaliman yang akan diampun, kezaliman yang si akan diampun oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, apa kezaliman yang si diampun oleh Allah subhanahu wa ta'ala? Okey, benda yang insyaAllah asas untuk kita mesti tahu. Itu syirik. Okey, syirik pada Allah ta'ala. Syiriknya meninggal dunia dalam keadaannya syirik pada Allah ta'ala. Okey, ya si diampun oleh Allah ta'ala. Inna ya, inna la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru maduna dhalika yasha. Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan mengampunkan dosa syirik kepadanya, dan Allah mengampunkan dosa selainnya bagi sesiapa yang dimau oleh Allah Taala untuk mengampunkannya. Pertama, jadi doa, eh dosa ataupun uh, zalim yang si akan diampuni oleh Allah Taala adalah syirik. Okey. Adapun zalim yang diampuni oleh Allah Taala adalah kezaliman seseorang hamba terhadap Rabnya maksiat hamba kepada Tuhannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nya si melibat orang, si melibat orang lain, nyajak. Nya mula maksiat ke diri, si melibat orang lain, nya si orang, tapi nya mula maksiat dengan Allah Taala. Okay, nah, ia Allah Taala boleh ampunkan ikut kehendaknya lah. Ada pun yang ketiga kezaliman yang tidak ditinggalkan dan tidak akan dibiarkan. Iaitu kezaliman para hamba. Okey. Maka kelak Allah akan memberikan hukuman balas. Hisas. Okey. Sebahagian mereka ke atas sebahagian yang lain. Mun jadak kambin. Kambin. atau oh, kambin? Bau je kat korban Kambin. Kambin lah. Ketika hidupnya. Dalam hadis. Saya beri mahfum lah. Dalam hadis. Ada kambin bertanduk. Ada kambin si bertanduk. Bila kambing bertanduk, eh, nanduk, kambing si bertanduk. nok si bertanduk, eh. ni apa nak balas? Si bertanduk. <laughs> nak no, ia ya pun Allah Ta'ala akan bangkitkan di hari kiamat lah untuk balas balik. Kambing. Petah lagi murang. Tapi si ada cerita orang nanduk lah. Nah. Tu cerita orang. Mungkin. Sebabnya dalam dunia ada hukuman kisah. Mata dengan mata, apa ni hidung dengan hidung nana siapa yang merusak hidung orang perlu dibalas tapi bukan orang yang kena rusak te, balas balik ah ya kita salah sangka ke salah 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 faham yang numbuk kita kita numbuk balik si okey kita nyucuk matanya buta yang nyucuk mata kita balik si bukannya balas kita ya hakim pun kerja okey macam orang bunuh yang dibunuh balik nana tapi bukan orang yang ni apa bunuh dia mati nak bukan saudaranya yang bunuh balik Oke, okay, contoh untuk bunuh orang itu nak nyawalah tu zalim yang akan memberikan hukuman bunuh atasnya jika sabit kesalahan adalah pemerintah. Oke, okay, pemerintah. Jadi hatta bab ia pun Allah Taala akan berikan balasan, oke? Okay? Mudah makhluk semacam kambing pun Allah Taala uh, apa uh, balas apatah lagi manusia. Maka kezaliman itu yang mana Allah Subhanahu wa taala berlepas daripadanya adalah dia selalu meletakkan sesuatu pada tempatnya yang sesuai. Okey? Yang adil, penuh hikmah. Allah Ta'ala maha, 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 maha adil. Allah maha adil. Okey? Dan demi kemaslahatan makhluk secara keseluruhannya. Subhanallah tuan-tuan. Maha suci Allah. Nya Si akan membezakan dua hal yang sama dan tidak akan menyamakan dua hal yang berbeza. Allah Subhanahu wa taala si akan ha, men, me, me, membezakan dua benda yang sama dan Allah si akan men, mensamakan dua benda yang berbeza. Okey, Allah sangat-sangat adil. Dan dia juga tidak akan memberi hukuman kecuali kepada yang berhak memperoleh hukuman. Kita selalu dengar istilah dunia tu si adil, dunia si adil. Ini ha? ada adil ikut perkiraan manusia. Tetapi mahkamah keadilan itu tetap berada di hadapan Allah Subhanahu SWT. Contoh, sebab kita menghukum di dunia, kita si nangga hati orang, tuan-tuan. Hakim pun menyiapkan nangga hati orang. Ha? Bila apa namanya ada sahabat yang ada, ada case Uh, berhujah di hadapan, di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ada apa? Aku menghukum atas dasar yang zahir ja. Okey, kita orang mana kelaka berhujah, uh, mungkin betul betul maksudnya nya akan dapat bahagian maksudnya akan menang lah. Tapi munnya pebula, tapi nya kata orangnya manipulasi juga. Maka di sisi Allah Taala nya si akan lepas. Okey. Uh, macam ya, ya maksudnya. Uh, jadi sebab kita sih mungkin dapat nanggah hati orang. Sebagai hakim, Nya akan nanggah hujahnya. Orang mandi kelakar, ada pembuktian, dokumentasi semua, maka lengkaplah hujahnya. Macam ni macam ni lah. Walaupunnya, pebulatkahnya, mula pembuktian yang palsu kah, penyaksian yang palsu kah, Okey, hakim sih tahu contohnya, hakim sih tahu. Makanya akan berhukum pada yang zahir. Tetapi di sisi Allah Azza wa Jalla, Allah subhanahu wa ta'ala maha maha mengetahui, maha maha adil dan Allah ta'ala akan memberikan keadilan pada mereka yang yang berhak untuk mendapatkannya. Dan memberikan hukuman pada mereka yang berhak memperoleh hukuman. Allah meletakkan segala sesuatu itu pada tempatnya. Kerana yang demikian itu merupakan sebahagian daripada hikmah dan Allah tidak akan menimpakan hukuman kepada orang-orang yang baik lagi bertakwa. Sebab ya, awal tadi kita cerita, usaha gapai takwa, usaha tingkatkan ketakwaan, usaha perkuatkan dan tambahkan keimanan dengan segala macam cara yang Allah dah sediakan. Mudah-mudahan, bila kita usaha ke arah ya, Allah Ta'ala akan nanggap usaha kita. Okey? Munsi, Allah, kes selalu kita sebut hadis yang orang yang bunuh seratus orang nak. Selalu kita sebut ia, yes, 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 sesuatu semangat untuk kita untuk kembali pada Allah Ta'ala. Nyaya sedangkan yang belum sampai ke kampung yang mula bagus dia meninggal dunia Allah Ta'ala dengan rasa rahmat dengan rahmat yang terlalu luas sehingganya dimasukkan dalam syurga Allah Ta'ala. Apa lagi kita bunuh orang bunisi, si. Nyamuk banyaklah dibunuh kita nak. Orang siapa kita bunuh. Sikan kita masih rasa Si ada peluang. Nah, nah. Sikan kan kita masih ada perasaan, dapat tak aku, Allah ngampun tak dosa aku. Ya, semua kerja setan ngacau hati kita. Yang nyuruh kita, eh, kau tu dah seumur hidup kau si pernah mula kerja jai, eh, kerja bagus. Seumur hidup kau si pernah semayang. Si ada Allah nak nerima semayang kau, muka taubat lah. Ya, semua kerja setan yang nyuruh kita si mau kembali, nak nyuruh kita putus asa. Sedangkan Allah dah beri ayat yang sangat-sangat, sangat-sangat apa? memberikan kesan dalam hati orang yang mau nerima. Allah kata apa? Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai Muhammad katakan kepada hambaku yang melampau batas, yang selalu mula dosa besar, yang selalu meninggalkan dan si pernah taat pada yang melampaui batas atas dirinya, yang zalim pada dirinya. Katakan pada hamba-hambaku tu, la taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Jangan putus asa minta ampun dengan Allah Ta'ala. Saya ada istilah atau orang kecewa dalam minta ampun Allah Taala. Saya ada istilah putus asa. Nya akan terputus mungkin kita mati. Kamu mati ada lah cerita lain lah mati. Saya ada cerita lagi yang ditinggal lagi lah. Maka tuan-tuan, saya siap pun bab kezaliman yang menzalimi dirinya. Allah Taala berfirman mal zalimin min hamim wala syafi'in yutaa. Orang-orang zalim itu tidak mempunyai teman setia seorang pun dan tidak pula mempunyai seorang pemberi syafaat yang diterima syafaatnya. Maksudnya apa? Allah Subhanahu wa taala nyamakan kita, Pak. Bahwa orang-orang zalim ya tidak mempunyai teman karib yang boleh memberi manfaat pada mereka. Oke? Okay? Dan tidak pula ada orang yang boleh beri syafaat padanya. Bahkan mereka terputus daripada segala kebaikan. Orang yang zalim tu. Untuk cerita orang zalim, si sempat taubat, mati. Ha, nah, ya. Tapi, punya zalim dunia, selagi dia hidup, selagi dia ada peluang. Betul? Selagi hidup, selagi dia ada. Sedang, sedangkan orang yang belum beriman, yang masih kufur, masih syirik pada Allah Ta'ala, ada peluang ketika dia hidup. Betul? Selagi dia hidup. Tapi, punya dah mati, maka saya si ada cerita lah. Sebab ya, kita kena selalu kembali pada Allah Ta'ala. Jangan nunggu kita rasa macam, oh nunggulah. Mereka ada peluang lah. Bawa ku taubat si. Ha? Setiap masa perlu bertaubat. Allah pun madah juga dalam firmannya dalam surah Al-Hajj. Wa ma li dhalimina min nasir. Dan bagi orang-orang zalim itu sekali-kali tidak ada seorang pun pelindung untuknya. Maksudnya, Orang yang zalim sehingga dia mati dalam kezaliman. Si ada penolong untuknya di hari akhirat kelak. Kadang-kadang tuan-tuan, nak nama benda tu kita kena selalu istilahnya sensitif. Zalim tu bukan pada manusia aja. Ha? malah hatta pada binatang, pada alam sekeliling kita, pada diri kita. Aku sedang ngaco orang. Aku mula ajak ikut jap bah. Katanya nak. Aku siap dengan corang. Aku minum aku pun siap. Aku mabuk dalam rumah. Aku sorang-sorang saja. Zalim cik si ya. Zalim. Bukan nyampun diri nyampun dia. Nya hanya diamanahkan. Dengan cara ataupun apa yang diminta oleh Allah Azza wa Jalla. Apa yang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka si boleh. Maksudnya si ada istilah macam ni. Maksudnya si boleh berlaku zalim. Maka bilanya mati dalam keadaannya si bertaubat, maka si akan ada pertolongan untuknya di hari akhirat. Okey, si ada pertolongan dan pelindung baginya. Tuan-tuan perempuan -tuan, yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Maka orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri. Dengan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri dengan beribadah kepada selain Allah. Tidak mempunyai penolong yang dapat menolong mereka dari siksaannya. Maksudnya yang syirik pada Allah Ta'ala. Banyak kerja kita tuan-tuan. Ingat. Ini banyak kerja kita. Okey kita hidup nyaman, nana. Si ada kacau bilau, okay. Kita sentiasa jaga keharmonian antar agama, tapi kita masih sentiasa ada misi untuk menjalankan misi agama kita, betul? Kita mesti menyampaikan, ah, ha? tabligh dakwah, menyampaikan seruan. Memangnya kerja kita, agama Islam adalah agama seruan, abah agama mengajak kepadanya, Okay, jangan kita rasa, oh sih, halah aku dah ngatur dia aku, aku dah semaya lima waktu, anak bini aku dah cukup semaya lima waktu. Belum, belum. Kita masih ada misi yang lain. Maksudnya kita masih ada uh, kerja lain. Munia dah lengkap, Alhamdulillah. Kita kena next step. Dan benda sebenarnya boleh berjalan serentak. Ingat, tak kala kita menolong agama Allah. Intan surullaha yang surkum, nana. kau nolong agama Allah, Allah akan nolong kau. Kadang-kadang kita masih sempat nak ajar anak kita. Ngaji di rumah. Masih sempat nak nyuruhkan semuanya. Kau tanti kerja banyak kita. Mungkin kita uh, nolong orang. Ada kerja-kerja yang mubah dalam syariat. Dan kita berdakwah jalan Allah Azza wa Jalla. Ingat Allah Ta'ala akan jaga kita. Kita tolong Allah Ta'ala. Bukan kita tolong menyebarkan dakwah ke jalan Allah Ta'ala. Allah pasti akan tolong kita. Benda yang mesti disemat dan diyakini dalam hati kita tuan-tuan. In tansurullah yang surkum. Wa yuthabit saakadamakum. Mun kau nolong agama Allah, Allah akan nolong kau dan Allah akan beri ketetapan dalam perjalanan hidupmu, ketetapan hatimu, ketetapan dakwahmu. Kerja kita, bukan kerja Ustaz aja ya. Kerja kita semua orang Islam. Tuan, tuan kerja kita semua. Okey, enggak juga nyuruh kita semua munah semua lagi ceramah situ enggak juga masing-masing ada kerjalah sana. Adanya kawan-kawannya, ia kerja kita. Okay? Supaya kezaliman itu kata orang dapat mengurang. Syirik pada Allah sebesar-besar kezaliman. Apa kata Luqmanul Hakim? Nah, malam tu saya ada Ustaz Luqman saya ngantinya. Nah. <laughs> Apa kata Luqmanul Hakim dalam surah Luqman? Ya bunayya la tusyrik billah. Saya ambil potongan ayat. Wahai anakku, Wa idh qala Luqman li banihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tusyrik billah Ketika mana Luqman memberikan peringatan kepada anaknya berkata Luqman kepada anaknya dan dia memberikan peringatan kepada anaknya ya bunay la tusyrik billah wahai anakku jangan sekali-kali engkau syirik kepada Allah inna syirka la zulmun azim Sesungguhnya syirik pada Allah itu sebesar-besar kezaliman. Ya, ya kita kena faham. Eh, syirik Ustaz. Ha? Nyanyalah lakum dinukum waliyadin. Kita lekam mana orang lakum dinukum waliyadin bagi mu agama kamu, bagi ku agama, agama aku. Ada kau ngajak orang. Mu kau dah ngajak orangnya semua si ikut ya cerita baunya cerita lakum dinukum waliyadin. Pi ngajak si kita. Kita mula step first step sih untuk ngajak orang. Ya sebenarnya. Nah, ha, okey. Insya-Allah moga-moga kita selesai sama ingin kita pertolongan. Baik, ada pun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan berkaitan tentang uh, larangan buat zalim tu tuan-tuan banyak. Di antaranya hadis Abu Dzar. Ha? Benar sebelum tu kita cerita Abu Dzar dalam bab uh, uh, bermujahadah, bersungguh-sungguh dalam menjalankan hal agama tu tuan-tuan. Dan hadis yang saya nak baca malam tu adalah hadis yang daripada Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqud zulma daripada jabir radhiyallahu anhu bahwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ittaqud zulma berhati-hatilah kalian takutlah kalian daripada melakukan kezaliman tu benda yang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berhati-hatilah kalian takutlah kalian terhadap kezaliman Fa inna zulma zulumat yaum al kiamat. Sesungguhnya kezaliman itu merupakan kegelapan pada hari kiamat. Allah akbar. Malah zalim itu akan memberikan kesan impak di hari kiamat kelak. Kezaliman adalah kegelapan pada hari kiamat kelak. Wattaqush shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. kemudian ada isu lain lagi. Kata Nabi SAW, dan takutlah kalian daripada bersifat kedekut. Jangan kedekut. Kerana kedekut itu akan membinasakan, telah membinasakan orang-orang terdahulu sebelummu. Okey? Jangan zalim. Hadis tu ada ada dua tiga isu lah. Jangan zalim, jangan kedekut. Okey? Hamalahum ala ansyafaku dima'ahum Wastahallu maharimahum Kezaliman dan ke, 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 kekikiran Ataupun kedekut itu Telah mendorong mereka untuk melakukan pertumpahan darah Dan menghalalkan wanita-wanita yang telah diharamkan bagi mereka Kesan daripada kedekut kesan daripada kezaliman. Hadis riwayat Muslim. Apa yang kita dapat daripada hadis itu tuan-tuan memain rahmati Allah Taala sekalian. Hadis itu memberikan beberapa perkara yang boleh kita ambil manfaat padanya. Pertamanya jangan zalim. Jangan zalim. Larangan dan peringatan tentang kezaliman. Okey, supaya kita menjauhkan. Bila dipada tentang zalim, maksudnya Allah nyuruh kita tinggalkan kezaliman, tinggalkan kezaliman. Yang kedua, kezaliman tadi yang kita sebut yang tiga macam tadi nak zalim pada diri uh, zalim pada manusia zalim pada Allah taala zalim uh, zalim zalim uh, tentang kesyirikan nah, ya yang sedia pun oleh Allah taala semuanya kena ditinggalkan yang kedua nya hal-hal yang bersifat maknawi dan hal-hal yang bersifat maknawi akan berubah menjadi realiti okey pada hari kiamat kelak atas perintah Allah taala hal-hal yang maknawi. Contohnya, kata pahala yang si nampak. Di hari akhirat pun, kelak nampak pahala yang bergala. Bergala, berjisim. Ada ada bentuk pahala. Okey? Banyak perkara-perkara yang si nampak di dunia tu yang maknawi. Okey? Yang unrealistik secara zahirnya. Tapi di hadapan Allah Ta'ala kelaknya akan nampak secara zahir dan realistik. Yang ketiganya, sifat kedekut, iaitu yani kikir merupakan musuh bagi orang beriman. Elakkan. Elakkan tuan-tuan. Ah. -tuan, ha? Kenapa? Sebab di antara sifat orang mukmin adalah pemurah dan dermawan. Ha. Orang beriman itu dermawan, pemurah. Banyak contoh-contoh kisah zaman zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat yang sangat-sangat dermawan, betul. Umar menginfakkan separuh hartanya. Datang Abu Bakar, semua diberinya. Semua hartanya diinfakkan jalan Allah Azza wa Jalla. Kedermawanannya. Sehingga ditanya pada Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan untuk diri dan keluargamu? Aku ada Allah dan Rasulnya. Allah. Tuan-tuan, okay, jangan bersifat kedekut. Kemudian sifat kedekut dan zalim merupakan salah satu sebab tersebarnya kejahatan. Okey. Kedekut menimbulkan hasad kadang-kadang bagi orang lain. Okey. Banyak banyak konsekuensinya, banyak kesannya. Zalim ya menimbulkan dendam. Menimbulkan dendam sama-sama manusia. Okey. Kemudian kezaliman dan kekikiran merupakan perbuatan dosa besar yang boleh menyebabkan kebinasaan di dunia dan kesedihan yang berterusan dan mendalam di hari kiamat kelak. Apa aja lagi penyesalan tuan-tuan? Yang penyesalan yang saya ada ujung ketika orang menyesal di hari kiamat. Di dunia tu lagi mu nyesal kita lagi ada kepeluang untuk untuk kita orang memperbaiki kehidupan tu. Walaupun tinggal contohnya tinggal sikit masa kita di dunia. Masih ada peluang selagi hidup. Tapi munda di akhirat, nyesal ya tuan-tuan. Ia -tuan. ya, baru nyesal sikit berguna. Ia ya, baru sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian nasihat ada guna. Ya, sesal di hari akhirat. Subhanallah. Jadi, jangan sampai nyesal. Biar di dunia itu nyesal dulu. Jangan nyesal dudi. Okey? Terutama bab-bab. Sebab akhirat itu adalah kehidupan yang sangat-sangat panjang sangat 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 panjang si ada ujung ya ceritanya once kita mati kita mati di dunia tu bermulalah kehidupan baru kita kehidupan yang sangat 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 panjang Allah mudah Allah taala bagi kita perlindungan mudah mudahan Allah taala bantu kita tuan-tuan Ha? Oh, panjang hidup kita di barzah oh, Panjang hidup kita di mahsyar oh, Panjang hidup kita kelak Menunggu hisap oh, Panjang hidup kita kelak Bukan hidup kita rilek-rilek kena tu. Kita ceritahu gini keadaan kita. Suatu kehidupan yang sangat-sangat dahsyat. Hal ataka hadithul ghasyah. Allah sebut dalam Quran. Hal ataka hadithul ghasyah. Wahai Muhammad. Adakah telah datang padamu khabar al-ghasyah? Satu, satu khabar yang dahsyat, yang menyelubungi. Wujuhu yawma'idhin khasyah yang mana pada hari kiamat hari yang penuh dengan kegelisahan ya semua muka-muka wajah-wajah tunduk ketakutan hatta para anbiya pun tunduk yang ada pada mereka Allahumma salim salim ya Allah selamatkan selamatkan ya aja ada keluar dari mulut sidaya Baca kita surah Al-Ghasyah, tangga kita terjemahannya, tafsirannya. Jadi Ya, okey. Sangat-sangat jadi kezaliman, kekikiran akan menyebabkan kebinasaan di dunia dan kesedihan yang mendalam pada hari kiamat kelak. Kemudian, ketamakan terhadap dunia. Ketamakan terhadap dunia akan menyeret umatnya kepada perbuatan kemaksiatan dan menjerumuskan mereka ke dalam perbuatan keji. Dunia, dunia tu dana. Dana tu benda yang hina, rendah, dana rendah. Kita disuruh imarahkan dunia sebagai wasilah untuk bahagia akhirat. Okey? Kita disuruh, kita disuruh makmurkan dunia untuk akhirat. Ya, tujuannya. Bukan makmurkan dunia keadaan dunia tu bukan matlamat. Dunia tu hanya hanya sebagai alat. Alat untuk akhirat. Okey, jangan jadikan dunia sebagai matlamat. Okey, apa aja di pola kita dunia kaitkan dengan akhirat. Sebab mun kita si kaitkan dengan akhirat, maka kita sangat-sangat rugi. Walaupun benda di pola kita benda yang simple. Benda yang simple maksud apa? Benda yang mubah, benda yang harus si langsung berkait dengan urusan-urusan agama secara directly. Cerita kita main, cerita kita berurusan tapi kita kaitkan dengan agama. Di sianya akan beri kebaikan-kebaikan ukhrawi. Ingat, nana? Nah, akan beri kebaikan-kebaikan akhirat. Kita kena channelkan semua urusan dunia kita kepada akhirat. Okay, sebab, mung kita pola benda-benda yang si mencanelkan pada akhirat, ni akan jadi ugi. Sayang, sayang. Udahlah kita pendek umur. Maksud saya pendek umur, 60-70 tahun je umur kita, anak Sedangkan orang lain pun berebut syurga yang sama. Umat zaman dulu marik pun cari syurga Firdausil A'la jua Kita pun cari syurga Firdausil A'la jua Tapi umur dah panjang. Masa dah untuk ibadah panjang. Umur kita 60 tahun, 70 tahun. Tulak masa bola, tulak masa apa. Bapa kita tinggal bagi kita benar-benar nak cari dunia, cari akhirat tadi. Mun kita si benar-benar. Sebab ya, kata Nabi SAW. Inna allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan ayyutsqinahu. Allah sangat cinta pada kalian. Seseorang pada kalian. Apabila melaksanakan sesuatu perkara. nyapola dengan sungguh-sungguh. Kita masa pendek. Pola benda biar kualiti. Terutama berkait akhirat. Secara directly. Semayang kita benda-benda basic. Semayang kita, ngaji kita. Nah, nah. Perkemaskan. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Jadi, malam tu saya dah baca dua hadis Nabi SAW berkait pada untuk kita ber, uh, meninggalkan uh, kezaliman, ha? meninggalkan kezaliman, dan jangan sampai kita terjebak kepada kezaliman. Apatah lagi? Mungkin kita mula zalim, kita sih sedar kita mula zalim. Nana, ya. ha -ha. upunya kita tu zalim lama-lama tu pada diri kita, kita zalim pada keluarga kita, kita zalim pada masyarakat kita. Maka selalu beringat, selalu kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala selalu berusaha berusaha bersungguh-sungguh agar hidup kita tu mendapat uh, kebahagiaan yang benar-benar kita minta daripada Allah Azza wa Jalla di hari akhirat. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, ya sedikit perkongsian kita malam tu. Asyik ada lain tujuan kongsi tu supaya kita boleh implement kita boleh amal. Ya ya tujuannya mengkelaka kelaka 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 ya aja kata nah habis-habis ya Ugilah. Polah. Apa yang kita mampu polah, polah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala reda pada kita. Moga Allah Ta'ala tolong kita. Moga Allah Ta'ala bantu kita untuk mula kebaikan. Allah bantu kita untuk meninggalkan kezaliman dan kejahatan. Allah bantu kita untuk meninggalkan dosa dan meninggalkan kemaksiatan. Allah bantu kita untuk mula pahala dan mula segala macam kebaikan dan amal-amal kebaikan dan ibadah. Moga Allah Subhanahu wa taala bukakan kepada kita semua jalan-jalan kebaikan yang banyak. Moga Allah Subhanahu wa taala berikan kita ilmu yang bermanfaat, melindungi kita semua daripada ilmu yang tidak bermanfaat, mengajarkan kita apa yang kita sedi tahu, mengingatkan kita apa yang kita lupa, memberikan kita kebaikan yang banyak dunia dan kebaikan yang banyak dan melindungi kita kebaikan yang banyak di dunia dan kebaikan yang banyak di akhir akhirat, melindungi kita semua daripada azab dan api neraka. Wassallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.